Hai semua, assalamualaikum. Pada hari ini saya ingin kongsikan resepi soto. Berikut merupakan bahan yang saya gunakan. Yang pertama adalah ketupat segera. Ha, senang kalau guna yang segera. Pertama sekali, saya nak rebus terlebih dahulu ketupat tu. Sebab lama nak tunggu nanti. Nah, kemudian bolehlah masukkan ketupat tu. Ha, ni kita akan masak sehingga ia mengembung. Saya tak guna semua ketupat tu. Saya ambil dalam 20 biji sahaja. Sebab yang makan pun 3 orang je. Kalau misalnya nanti masa rebus airnya kurang, boleh tambahkan lagi air. Pastikan anda punya ketupat tu terendam semua macam ni. Jadi ni kita tinggal masak sehingga ia mengembung. Lalu boleh angkat dan toskan. Nah, sambil-sambil tu saya juga goreng ayam. Ini tadi saya lupa nak tunjuk bahan-bahan untuk gorengan ayam. Bahannya macam biasa, daging ayam, tak kira lah nak guna peha ke dada ke. Kemudian letak garam, letak penyedap rasa. Bagi yang guna penyedap rasa lah, yang tak guna boleh skip. Kemudian serbuk kunyit, lalu gaul rata, panaskan minyak, lalu goreng macam biasa. Nah, setelah kekuningan macam ni, daging ayam tu boleh angkat dan toskan. Mari kita ke langkah seterusnya, iaitu kita nak masak sup. Berikut merupakan bahan yang saya gunakan. Bahan pertama ialah bawang merah 1 biji. Kemudian saya juga menggunakan bawang putih. Untuk kuantiti bahan ni sesuai dengan jumlah masakan masing-masing. Kemudian saya juga menggunakan sedikit halia. Ni halianya macam tak berapa nak sihat pula halianya. Kemudian saya juga menggunakan rempah tumis macam sup bonjot, apa tu namanya, kayu manis, cengkir dan sebagainya lah. Rempah tumis macam biasalah, 3 serangkai tu. Kemudian saya juga menggunakan perencah sup jenama Adabi. Ha, saya suka jenama ni. Kalau tak nak letak perencah sup pun tak apa, tak jadi masalah sama sekali. Bahan yang seterusnya, saya juga menggunakan daun bawang dan juga daun sup. Saya potong-potong kecil-kecil macam ni. Ha, ini daging ayam dan juga kaki ayam untuk sup ataupun kuah soto nanti. Baik, mari kita mulakan. Tuangkan minyak dan panaskan minyak menumis. Jika misalnya minyak dah panas, masukkan rempah tumis. Lalu kita tumis bahan tu sehingga ia naik bau. Jika misalnya dah naik bau, boleh masukkan bawang merah, bawang putih dan juga halia. Lalu sama macam tadi, kita tumis sehingga kekuningan, garing dan juga naik bau. Macam biasa lah, bagi jiran kiri kanan depan belakang bau kan. Lalu saya masukkan rempah sup. Ni bagi yang guna ya, yang tak guna boleh skip. Ha, saya kalau masak kuah soto suka kuah yang pekat dan berempah. Ni saya masukkan air sikit, tak nak bagi dia hangus. Lalu kita gaul rata. Kerana setengah orang suka kuah bening. Ha, tak pekat kuahnya. Jadi bergantung selera masing-masing. Ni saya masukkan daging ayam dan juga kaki ayam. Kemudian kita gaul rata bagi sebati, bagi kita punya daging ayam tu meresap bumbu-bumbunya. Ha, kemudian kita masukkan air. Masukkan lebih sikit air tu kerana apa? Kita nak bagi kita punya kaki ayam tu empuk. Ha, jadi kan lama nak tunggu dia empuk. Sambil-sambil tu jangan lupa masukkan garam sesuai selera dan juga penyedap rasa. Ni bagi yang gunalah, yang tak guna boleh skip. Lalu juga sama gaul rata. Kalau misalnya daging ayam dan juga kaki ayam anda tu dah empuk, bolehlah masuk daun bawang dan juga daun sup bahagian batang dulu. Ha, bahagian yang keras. Last, sebelum tutup api, saya nak masukkan 1 keping asam keping. Jangan risau, anda masukkan 1 tak ada rasa masam pun anda punya sup tu. Tapi malah rasa sedap. Cobalah sekali-sekali masak sup, letak 1 asam keping yang kecil. Jangan yang besar, nanti yang besar jadi masam pula. Ha, ni dah boleh lah. Tutup api. Nah, siap dah pun untuk dihidangkan.
Last, kita taburkan daun bawang dan juga daun sop. Dan juga saya akan taburkan bawang goreng. Last, ini merupakan ketupat yang tadi saya rebus tu. Saya lupa pula nak tunjuk bentuknya masa dia dah masak. Sekarang, jomlah kita hidangkan. Ini pertama sekali saya potong dulu saya punya ketupat ataupun lontong. Letakkan sikit daun sup dan juga daun bawang. Kemudian ayam goreng kunyit yang tadi kita dah goreng ni, saya dah cari-cari dia macam ni. Lalu saya juga tambahkan toge. Nah, kemudian bolehlah tuangkan kita punya kuah yang tadi kita dah masak tu, kuah sup. Nah, sedap ke tak sedap tu? Hui, baunya je dah menyengat. Harum semerbak. Tak senang je kan kau duduk. Terakhir, kita taburkan bawang goreng. Ha, bagaimana menurut anda dengan resepi kita pada hari ini? Cukup mudah kan cara buat satu? Jadi saya harap anda boleh cubanya sendiri dekat rumah dan menilainya sendiri sama ada ia kena atau tidak dengan teka anda. Kalau suka jangan lupa tekan like, subscribe dan share. Jumpa lagi di next video. Bye bye.